adalah kesalahan di bawah Seksyen 211 dan 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998. Jika dapati bersalah, anda boleh disaman tidak lebih RM50,000 atau dipenjara tidak lebih setahun atau kedua-duanya sekali. Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Anda sedang menyaksikan Pastikan Sahih edisi Rabu 15 Mac 2023 bersama saya, Nadine Nordin. Kita mulakan dengan segmen sahih. Masih lagi terdapat individu yang tidak bertanggungjawab menyebarkan maklumat tidak sahih ini. Ikuti penjelasan berkenaan video menghina dan memfitnah PDRM oleh penceramah agama. Menurut kenyataan Polis Diraja Malaysia PDRM, ada mengesan penyebaran satu klip video yang kembali ditularkan melalui media sosial. Klip video tersebut memaparkan seorang penceramah agama mengeluarkan kenyataan menghina dan memfitnah warga PDRM ketika menyampaikan ceramahnya dengan mendakwa polis tidak sembah yang Jumaat serta menggelar anggota polis sebagai bodoh kerana membuat tugasan perangkap had laju di jalan raya. Semakan mendapati Klip video berkenaan adalah rakaman pada tahun 2016. Rekod menunjukkan penceramah terbabit telah dituduh di bawah Seksyen 500 Kanun Keseksaan iaitu fitnah di Mahkamah Magistret Barat Daya, Pulau Pinang pada 26 Ogos 2016 dan dijatuhi hukuman denda sebanyak RM7,000. Orang ramai diniatkan agar sentiasa berhati-hati ketika memberi sebarang kenyataan dan tidak mengeluarkan ucapan berunsur fitnah. Dokumen perintah segera dari ibu pejabat Mahkamah Persekutuan Malaysia. Adakah dokumen ini benar dan boleh dipercayai? Menurut kenyataan Badan Kehakiman Malaysia, pejabat Ketua Pendaftar Mahkamah Persekutuan Malaysia ingin memaklumkan bahawa dokumen yang bertajuk perintah segera dari ibu pejabat Mahkamah Persekutuan Malaysia ini adalah merupakan dokumen palsu dan ia adalah satu bentuk penipuan iaitu scam yang menggunakan nama dan identiti mahkamah. Subungan itu, orang awam dinasihatkan untuk berhati-hati agar tidak menjadi mangsa penipuan. Sila buat laporan kepada pihak berkuasa jika terdapat pihak yang menyamar menggunakan identiti mahkamah. Perhatian semua, sentiasa waspada terhadap ancaman skam. Ia berkaitan skim penipuan pelaburan Senkapital. Sejumlah 42 laporan polis telah diterima dengan nilai kerugian berjumlah RM6,718,395.70. Orang ramai diminta sentiasa berwaspada dalam melaksanakan semakan sebelum menyertai mana-mana skim pelaburan. Dapatkan maklumat lanjut mengenai sumber rasmi seperti Semak Mule, Alert List Bank Negara Malaysia BNM... Dan Security Commission sebelum membuat keputusan menyertai skim pelaburan yang meragukan berhenti dan fikir sejenak terhadap tawaran pekerjaan dalam talian jangan menjadi mangsa terhadap penipuan pekerjaan dalam talian modus operandi skema ini adalah suspek atau skema akan menghubungi mangsa melalui media sosial ataupun SMS dengan menawarkan pekerjaan yang mudah dan gaji yang lumayan. Tip untuk mengelak daripada menjadi mangsa skema adalah dengan sentiasa menyemak tawaran dengan agensi berkaitan bagi memastikan kesahihan dan sekiranya tawaran itu terlalu pakus untuk menjadi kenyataan anda perlu berhenti seketika dan berfikir. Tahukah anda purata rakyat Malaysia yang menjadi mangsa penipuan dalam talian iaitu online scam pada tahun 2022 adalah 70 orang sehari? Bukan setahun, tapi 70 hari, eh, ya, 70 orang dalam masa sehari yang menjadi mangsa skam dengan purata kerugian sebanyak RM33,392.70 bagi setiap mangsa. Jadi, ayo sama-sama kita berpesan dan kongsikan tentang taktik penipuan skam kepada kenalan kita agar tidak menjadi mangsa skamer seterusnya. Pesanan daripada pihak Jabatan Perlindungan Data Peribadi Malaysia agar orang ramai mengambil langkah proaktif dengan menukar kata laluan email bagi melindungi maklumat mereka dari digodam dan disalahgunakan oleh pihak yang tidak bertanggungjawab. Elak daripada menjadi mangsa ketirisan maklumat yang melibatkan data warga Malaysia di dark web. Rajin-rajinlah kita menukar kata laluan email kita. Ini pula adalah langkah menyeluruh yang diambil kerajaan bagi mengekang kebocoran maklumat peribadi. Isu ini sememangnya menjadi perhatian kerana ramai menjadi mangsa dan terperangkap dalam talian oleh pihak tidak bertanggungjawab atau lebih dikenali sebagai skema. Inilah antara langkah yang diambil Kementerian Komunikasi dan Digital. Yang pertama, penguatkuasaan Akta Perlindungan Data Peribadi 2010 kurungan Akta 709. Yang kedua, Jabatan Perlindungan Data Peribadi JPDP menganjurkan program outreach bagi tingkatkan kefahaman masyarakat melindungi data peribadi. Dan ketiga, Penubuhan Pusat Respons Scam Kebangsaan NSRC yang dianggotai oleh pihak PDRM, NFCC, Bank Negara dan SKMM. Namun, langkah ini tidak akan berjaya sekiranya kita sebagai pengguna media sosial tidak berhati-hati dan tidak melakukan semakan terlebih dahulu jika membuat sebarang urusan secara dalam talian. Ingat, jangan biarkan skema lebih bijak daripada kita. Seterusnya, adakah anda pasti terhadap asal usul berita yang anda terima di media sosial? Ayuh ikuti pesanan mesra ini. Hentikan spekulasi, hapuskan berita yang tidak pasti. Tak pasti, jangan kongsi. Berat seketika, kembali selepas ini. Hanya satu dua juta hektar tanah negara dimanfaatkan untuk tujuan tanaman makanan berbanding tujuh hektar tanah bagi tanaman kelapa sawit dan getah. Kerajaan oleh itu bercadang supaya Felda, Felkra, Rista dan agensi di bawah Kementerian Pertanian, Keterjemahinan Makanan dan Kementerian Wilayah dan Desa menyuburkan tanah-tanah terbiar milik mereka dengan keluasan lebih 800 ekar untuk projek tanaman makanan. Kementerian Pertahanan dan LTAT ...berserta syarikat-syarikat lain akan melaksanakan projek peningkatan pertanian bijiran jagung domestik selain untuk meningkatkan keterjaminan makanan malah memberi peluang pekerjaan kepada veteran tentera LTAT menjadikan 70 ekar tanah perladangan untuk pelaksanaan projek tersebut 30 juta ringgit untuk kerjasama dengan beberapa kerajaan negeri bagi melaksanakan projek-projek agro makanan supaya ada hubungan langsung di antara syarikat <coughs> dengan kerajaan negeri Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani. Kanta 744. Hujan. Sejak awal pagi tadi, operasi menghantar bantuan makanan dan cuaca yang cerah pada hari ini untuk melakukan pemantauan dari udara. Ramai 61 orang mangsa telah berjaya diselamatkan. Lagi mangsa ditemui meninggal dunia dalam kejadian tanah runtuh di Batang Kali. Empat mangsa telah dibawa keluar manakala baki dua lagi mangsa. Orang pengarah syarikat bergelar datuk dihadapkan ke mahkamah atas tuduhan rasuah RM6 juta. ringgit. Dia didakwa menawarkan suapan kepada seorang kawai daerah. Korban akibat gempa bumi Turkiye dan Syria. Kami dalam jangka berkembang pada kadar lebih sederhana tahun ini. Baik, Kanta 744 berakhir di sini. Ikuti berita perdana selepas ini untuk paparan berita komprehensif. Saya Syarul Islam. Salam Malaysia Madani. Terima kasih kerana masih lagi setia bersama kami dalam Pastikan Sahih. Dan seterusnya kami bawakan adalah segmen semasa. Seramai 36,086 orang daripada 10,157 keluarga masih terjejas banjir di empat daerah di Johor. Sekretariat Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri Johor memaklumkan kesemua mereka berlindung di 116 pusat pemindahan sementara PPS setakat pukul 8 pagi tadi. Batu Pahat paling terjejas dengan merekodkan 35849 orang daripada 1088 10 keluarga di 110 PPS diikuti muar dengan 111 orang daripada 37 keluarga di dua PPS. Sementara itu, Segamat mencatatkan 102 orang daripada 29 keluarga di tiga PPS dan tangkap seramai 24 orang daripada tiga keluarga yang berlindung di sebuah PPS. Jabatan Pengairan dan Saliran JPS turut memaklumkan empat sungai di Batu Pahat mencatatkan paras bahaya iaitu Sungai Senggarang, Sungai Batu Pahat di Parit Sulong serta Seri Medan, Sungai Muar di Bukit Kepong turut mencatatkan paras bahaya. Tarikh melihat anak bulan Ramadan bagi menetapkan tarikh permulaan puasa bagi umat Islam tahun ini ialah pada petang Rabu 22 Mac bersamaan 29 Syaban 1444 Hijriah. Menurut kenyataan pejabat penyimpan mohon besar raja-raja hari ini, tarikh permulaan puasa akan diisytiharkan pada malam itu melalui radio dan televisyen. Jawatan kuasa jawatan kuasa berkenaan telah diperkenankan melihat anak bulan Ramadan pada petang hari tersebut di 29 lokasi di seluruh negara. Majlis Raja-Raja telah mempersetujui bahawa cara menetapkan tarikh permulaan puasa adalah berdasarkan rukyah dan hisab. Harga barangan keperluan asas adalah terkawal menjelang Ramadan dan sambutan Hari Raya Aidilfitri tahun ini. Sebagai mengambil tanggungjawab, Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan (MAFS) dan KPDN akan mengadakan libat urus bersama beberapa pemain industri dalam tempoh terdekat. MTDN bersama dengan MAPS dan juga melibatkan semua pemain industri yang akan kita adakan dalam tempoh yang terdekat. Pihak industri disaran mewujudkan penilaian risiko dan sistem kerja yang selaras dengan Akta Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan 1994 iaitu OSHA. Ia berikutan bilangan kemalangan di tempat kerja dan industri dilihat membimbangkan. Menteri Sumber Manusia V. Sivakumar menyatakan penilaian itu penting untuk mencegah kemalangan di tempat kerja selain mengurangkan kecederaan dan menyelamatkan nyawa. Penilaian risiko menyumbang kepada membangunkan pemahaman yang diperlukan tentang bahaya khususnya potensi ancaman dan langkah mudah untuk mengawal risiko dalam kalangan pekerja dan pengurusan. Data daripada laporan pertubuhan keselamatan sosial Perkeso 2022 menunjukkan 64168 kemalangan dilaporkan dengan 35015 adalah kemalangan di tempat kerja. Manakala sebanyak 29153 kes adalah kemalangan dalam perjalanan ke tempat kerja. Sejumlah 550 juta ringgit nilai transaksi pelaburan disasarkan menerusi penganjuran pameran dan persidangan franchise antarabangsa Malaysia 2023 FIAM 2023. Acara yang berlangsung pada 18 hingga 20 Mei di Pusat Konvensyen Kuala Lumpur KLCC itu bakal disertai 150 pempamer dari dalam dan luar negara. Dapat kita memperkenalkan satu inisiatif baru kepada mana-mana franchisor yang ingin mengumumkakan sebarang kreatif solution ataupun innovative solution boleh kita bincang dan kita mungkin akan menghasilkan inisiatif inisiatif baru. Jadi dalam masa yang sama berdapat juga membantu franchisee yang kemudian terpaksa mengikut perubahan-perubahan yang dilakukan oleh peringkat franchisor. Kita faham sekarang ini masing-masing menghadapi masalah dari segi kos pengurusan. Sebab itulah daripada KPDN kita akan melihat satu apa ni pendekatan yang lebih sihat bagi memperkenalkan inisiatif-inisiatif berbentuk sama ada uh, peruntukan kewangan dalam bentuk grant ataupun loan kita akan bincanglah Pengusaha Institut Memandu di Perlis diarah untuk mempertingkatkan elemen keselamatan kenderaan yang digunakan untuk melatih pemandu baharu. Pengarah JPJ Perlis Fatimah Muhammad Ali Piah berkata ianya melibatkan tiga buah institut latihan memandu iaitu Ilmu Pandu Sedian Berhad, Institut Memandu IKMP Perlis dan Akademik Memandu Mega Maju Sedian Berhad. Dalam operasi khas tersebut, sebanyak 12 buah motosikal milik institut memandu tersebut telah diperiksa. Hasil pemeriksaan mendapati sebanyak 8 buah motosikal mengalami masalah teknikal berkaitan sistem brek dan bunga tayar yang hampir haus atau tayar motosikal yang tidak sesuai digunakan untuk tujuan latihan memandu. Selain motosikal, sebanyak 5 buah kereta milik institut memandu itu turut diperiksa dan dapati memenuhi spesifikasi yang ditetapkan oleh pihak JPJ. Semua pengajar institut memandu turut diingatkan agar sentiasa menjalankan tugas dengan penuh integriti dan mengajar pelajar memandu dengan penuh keikhlasan supaya dapat melahirkan para pemandu yang berhemah. Kementerian Kesihatan Malaysia KKM merekodkan sebanyak 223 kes baru COVID-19 pada Sabtu dengan tiga daripadanya merupakan kes import. Pertambahan itu menjadikan jumlah kumulatif kes pandemik itu di negara ini meningkat kepada 5,045,192 kes. Menurut portal KKM Now, tiada kematian akibat COVID-19 dan kes di luar fasiliti hospital brought in the BID ia menjadikan jumlah keseluruhan kematian akibat wabak itu di Malaysia bertambah kepada 36,967. Terdapat 5 kes ditempatkan di wad unit rawatan rapi ICU dan seorang pesakit memerlukan alat bantuan pernafasan. Setakat Sabtu, 9,380 kes aktif dicatatkan dengan 9,077 kes atau 96.8% di kuarantin di rumah dan 298 kes lagi dirawat di hospital. Manakala 193 kes sembuh. Baik, pastikan sahih berat seketika. Teruskan kesetiaan anda bersama kami. Berita palsu, parah kepada masyarakat. Menyebarkan berita palsu. Tular di media sosial. Karena anda boleh dikenakan tindakan undang-undang. Isu semasa dalam negara. Beroperasi dengan selamat. Waktu universiti awam sedia ada. Saksikan, pastikan sahih pada pukul 2.30 minit tetap. Berita boleh berlaku dalam maklumat terkini dan tepat sepanjang Ramadan secara langsung hanya di TV1 saluran berita RTM dan RTM Click pastikan sahih tak pasti jangan kongsi Kembali lagi bersama kami dalam Pastikan Sahih. Ini adalah segmen yang terakhir iaitu segmen notifikasi di mana kami akan bawakan hebahan yang perlu kami warwarkan kepada anda untuk anda sertai. Ayuh kita mulakan dengan diari dan rawat pada malam ini, 9 malam dengan topik yang dibawa. Ya, apakah topiknya? hamil lewat usia. Ini jangan lupa saksikan diari rawat hamil lewat usia bersama tetamu yang diraih Dr. Sai Suda iaitu pakar perunding obstetrik dan ginekologi Pantai Hospital Ampang. Ya pada hari ini Rabu 9 malam di saluran TV1 dan juga saran serentak di saluran berita RTM. Untuk mudah anda boleh muat turun aplikasi RTM klik ke telefon pintar anda melalui Google Play atau App Store. Juga cara untuk berinteraksi bersama dengan tetamu kita pada malam ini anda boleh terus pergi ke Facebook Live berita RTM dan pada pukul 6 petang ini ya pada malam ini kita ada dari rawat pada pukul 6 petang kita ada fikrah ya adakah mencari yang dicari dengan tajuk ataupun topik yang dibawa pada petang ini ialah yang dinanti anak bulan Ramadan bersama tetamu yang diraikan dan juga pada petang ini 6 petang anda boleh saksikan di di saluran TV1 secara langsung ini pula apakah ya anda muskil kami jawab dengan tajuk yang dibawa adalah perwira pada 16 Mac iaitu hari esok 16 Mac 2023 Khamis 6 petang panel yang diraikan dan juga pengacara anda boleh saksikan juga secara langsungnya adalah di TV1 untuk mudah di mana sahaja anda berada bagaimana caranya muat turun saja aplikasi RTM Klik ke telefon pintar anda melalui Google Play atau App Store ini seterusnya bawakan Malaysia Madani sesi town hall industri kreatif bersama yang berhormat Fami Fazil Menteri Komunikasi dan Digital siri 1 industri muzik pada 16 Mac iaitu hari esok Khamis 6 petang hingga 11 malam di Pentas 1 Kuala Lumpur Performing Arts Centre KLPAC ya jadi ayo sama-sama yang mana berkelapangan anda boleh sama-sama sertai sesi town hall industri kreatif Ya dan seterusnya apa lagi yang boleh kami bawakan kepada anda ini dia maklumat yang seterusnya adalah selamat menyambut hari hak-hak pengguna sedunia 2023. Ya hari ini iaitu pada 15 Mac 2023 Empowering Consumer Through Clean Energy Transition Pengguna Berdaya Negara Rahmah Sejahtera. Hentikan spekulasi, hapuskan berita yang tidak pasti. Tak pasti jangan kongsi. Ingat, seperti mana yang kami sentiasa war-warkan kepada anda untuk mendapatkan sumber berita yang benar, tepat dan sahih, anda boleh ikuti media sosial rasmi kami seperti di Facebook, Instagram, Twitter dan juga YouTube dengan carian berita RTM. Bagaimana pula untuk makluman anda yang seterusnya kami bawakan? Ye, yeah, jangan lupa Kanta 744 pada hari ini ada permulaannya. Jangan lupa saksikan semuanya di TV1. Hentikan spekulasi, hapuskan berita yang tidak pasti tak pasti jangan kongsi Assalamualaikum salam sejahtera dan salam Malaysia Madani